2019 menyaksikan kutipan zakat harta di negeri ini terus meningkat kepada RM135 juta berbanding RM131.5 juta tahun lalu. Meski ada peningkatan sebanyak 2.7%, kesedaran kalangan umat Islam di negeri ini dalam menunaikan kewajipan tersebut masih pada tahap yang rendah. Jadi daripada 43,000 borang taksiran yang kita hantar, cuma sekitar 25% saja yang dikembalikan. Jadi akibat daripada rendahnya taksiran yang dibuat ini, maka sasaran yang kita cuba sasarkan untuk tahun ini tidak berlaku lah. Walau bagaimanapun, di antara pendekatan yang kita buat untuk tahun 2020 ini, kita akan giatkan lagi penerangan ini, kerana apa yang kita dapat kesan ialah kesedaran bahawa undang-undang zakat ni telah dikuatkuasakan ini, kesedarannya masih rendah. Peningkatan itu juga hasil proses penguatkuasaan enakmen zakat yang masih dijalankan. Datuk Halidan mengulas perkara itu pada Majlis Serahan Zakat Perniagaan dan Penyampaian Bantuan Zakat Majlis Ugama Islam dan Adat Resam Melayu Paham MUIB dengan kerjasama pemegang konsesi Lebuh Raya Pantai Timur dan Lebuh Raya Kuala Lumpur Kara Ani Berhad. Sebanyak 15 badan korporat menyerahkan zakat perniagaan mereka dengan jumlah keseluruhan RM2.54 juta menjadikan Ani Berhad sebagai penyumbang zakat tertinggi, iaitu sebanyak RM1 juta, diikuti Alam Flora Sendirian Berhad RM500,000 dan QSR Holdings Berhad sebanyak RM328,948.